Hai assalamualaikum semua. Hari ni saya nak uraikan satu benda yang selalu orang tanya dekat kita tentang perbezaan ataupun apakah kelebihan antara bekam darah dan juga derma darah sebab ramai orang yang message kami yang call kami tanya tentang perkara ni so kalau kita tengok daripada definisi pula definisi bekam darah tu kalau kita ikut kamus dewan maksud dia adalah mengeluarkan darah kotor dengan melakukan sedutan dan torehan ataupun tusukan manakala kalau kita tengok tentang derma darah pula maksud dia adalah memberi darah kita uh, kepada orang yang memerlukan jadi ada proses-proses dia biasanya lah. kena cucuk jarum masukkan dalam bag lepas tu daripada bag transfer kepada orang yang memerlukan so kalau kita tengok benda tu dia adalah dua perkara yang berbeza sebenarnya kalau kita cerita tentang persamaan kedua-duanya adalah mengeluarkan darah so jadi kita nampak benda tu macam sama tapi sebenarnya tak sama sebab tujuan dia adalah berlainan kalau kita buat bekam darah kita buat bekam darah tu untuk kita mendapatkan kesihatan yang lebih baik tapi kalau kita derma darah kita nak bagi darah kita kepada orang lain supaya orang tu dapat meneruskan hidup contohnya kalau orang kekurangan darah jadi kita membantu orang dengan menderma darah Dan next perbezaan dia adalah Kalau kita buat bekam Kita buat tusukan ataupun kita buat sayatan tu kan Dia hanya mengeluarkan darah daripada capillary Maksudnya dekat permukaan kulit kita kan Ada capillary-capillary darah kan Manakala kalau kita tengok perbezaan dia dengan derma darah so, Kalau derma darah ni Kita keluarkan darah tu daripada vein So maksudnya daripada vessel kita yang utama Kita keluarkan darah Sebab vein tu lebih besar Jadi mudah untuk kita keluarkan darah dengan jumlah yang banyak lah means kalau kita nak derma darah kita perlukan 400 ml ataupun 1 pint tu kan so dia akan mengambil masa yang lebih cepat compare dengan kalau kita buat dokam darah objektif dia berlainan kita buat sayatan untuk keluarkan darah so ada yang cakap bila kita dah derma darah ni tak perlu berbekam ada yang kata dah berbekam tak payah tak perlu derma darah tapi sebenarnya since uh, kita dah bagi tahu tadi benda tu adalah satu konsep ataupun tujuan yang berbeza jadi kita boleh buat dua-dua sekali cuma dia ada syarat dia kalau kita derma darah ataupun lepas kita berbekam kita tak boleh derma darah dalam masa 6 bulan sebab untuk mengilatkan sebarang penyakit berjangkit. Okey, kalau kalau kita kita derma darah, dia ada kelebihan dia sendiri. So orang yang menderma darah, anda pernah nampak kan kalau ada derma darah kita dapat buku kan. So kalau kita dapat buku tu nanti dalam tu ada tulis berapa kali kita buat derma darah dan kalau anda flip yang belah belakang anda akan nampak apa kelebihan ataupun yang anda akan dapat kalau anda contohnya anda derma darah 10 kali, anda akan dapat treatment free di hospital ataupun berapa kali mungkin kelas kedua kalau kita tengok bekam pula kita nak mencapai kesihatan yang baik kenapa orang nak berbekam adalah satu dia boleh meningkatkan imun badan kita dengan lukaan yang kita buat dengan negative pressure ataupun sedutan yang kita buat tu semasa proses bekam tu dia macam badan kita memberitahu yang ok, badan kita tengah nak cedera ataupun badan kita dah cedera dia akan naikkan balik imun badan kita supaya imun sistem badan kita lebih baik, lebih tinggi bila imun badan tinggi anda akan kurang mendapat sakit ataupun susah nak dapat jangkitan especially bila dalam musim-musim covid saya tak kata bekam ni baik untuk covid tapi untuk in general kalau ada sebarang penyakit-penyakit berjangkit penyakit, penyakit, badan anda dah ada immune system yang tinggi jadi untuk kebarang kalian untuk anda dapat jangkitan tu adalah sedikit rendah kita dapat banyak feedback daripada customer-customer kita yang mana antaranya ada masalah kencing manis diorang cakap ada improvement dari segi bacaan gula sedikit rendah dan juga ada juga customer-customer daripada sebuah kakar raya ni dia ada masalah high cholesterol dia boleh nampak reading dia tentunya LDL low density lipoprotein tu dia agak rendah compare dengan HDL ataupun compare dengan bacaan-bacaan sebelum dia. Jadi kita nampak benda ni dapat membantu pesakit-pesakit. Walaupun benda tu tak ada kajian saintifik tapi banyak customer kita yang datang balik untuk berbekam ni mendapat result yang baik. Dan antaranya contoh migraine juga antara contoh yang paling famous ataupun paling kerap kita dapat. Orang yang datang untuk migraine dia akan datang lagi sekali datang lagi datang lagi sebab dia, dia dapat rasa perbezaan antara sebelum dia mungkin mungkin dia akan kena attack migraine tu banyak kali dan kemudian bila dia dah bermula berbuat bekam tu dia kurang dia punya attack dia ataupun sometimes ada yang kita dapat tahu dia tak dapat lagi dah tapi sebab dia nak maintain balik supaya dia tak kena migraine tu lagi dia buat lagi dan buat lagi Okey jadi untuk kesimpulannya dekat sini dua-dua mempunyai objektif yang berbeza kita tak boleh nak pro kepada bekam darah saja, kita tak boleh pro kepada derma darah saja. jadi kedua-dua ada kebaikan dia tersendiri dan objektif yang tersendiri so jangan lupa hashtag TheBekamTalk